Саня. Okay. Alright, good morning or good day everyone. Tak tahu pukul berapa saya akan upload dan bila saya akan upload video ni. Okay, so video ni I nak buat satu benda yang I dah lama nak buat tapi I tak ada masa dan tak ada tools. Sekarang I dah ada tools, so saya nak buat benda ni lah. Okay, what am I going to do now is I'm going to check the before after DB reading, but also I nak tunjuk graf dia sekali eh. So it's not just berapa scale DB, tapi I nak tunjuk dekat mana dia ada actually dips and peaks lah. Okay, so kita ada program dia, kita boleh run. Ni adalah Honda CRZ. Yeah, CRZ or CRZ, I don't know how you call it lah. Okay, kereta masih baru. Okay, 138 km sahaja dah jalan. Okay, it's a very brand new car. So I akan buat test. Satu, kita test idle dia berapa banyak bising. Lagi satu, kita akan test masa running. And then 60 km cruise dan acceleration lah. So kita akan tengok berapa banyak yang actually dia drop. Okay, so dekat software ni kita boleh tengok in detail lah berapa banyak yang actually dia drop. Jap, tunjuk. So kita buka software dia. Okay, so kita dah keluar kat jalan raya. Dan ini reading tadilah saya dapat. Okay, so dB dia tadi adalah 76 dB. Okay, so sekarang kita record dia balik. Okay, let's take a drive and then we will compare the graph. Okay. This is live analytics eh. Sekarang kita travelling at 48, 50, 60 lah. Kita buat kat 60. Sorry ya, kamera ni macam tak boleh zoom sangat lah. Okay. Alright, so kita akan buat satu quick burst kat sini. So okay, lebih kurang 87 dB lah paling tinggi tadi eh. So kita akan tengok lepas soundproofing berapa banyak dia turun. Okay, ini continuation tadi lah. Okay, so kita dah soundproof floor, bawah lantai, door 4 pintu dengan bonet penuh eh belakang. Okay, so tadi average kita buat kan dekat idle masa kereta tak on. Okay, bacaan dB dia tadi 70 berapa, saya tak pasti. So sekarang average dB kereta tak on, tak ada apa-apa electrical punya application on. So memang betul-betul kosong. So dB dia okay, so kereta tak ni apa-apa, dB dia 60. Okay, so kalau kita record tadi, okay, minimum max. Okay, so kita nampak tadi paling tinggi dia pergi 64 dB. Paling rendah, I mean 66 ni sebab saya cakap eh. So microphone kat sini, so suara saya dekat dengan microphone, so dia sensitive sikit. Okay, so ini dia tadi.
Okay, ini cruising. Okay. So tadi tanpa soundproofing. Okay, ini peak dia. So peak dia tadi 74 dB sebelum soundproofing. Okay, 74 dB dekat sini. Masa kita tak cakap tadi 60 dB kan. So that's about 10 dB on a scale lah. Senyap, scale senyap. So kita tak boleh ikut ni masa kita drive lah. Okay, so masa kita drive tadi. Okay. Alright, so masa kita drive tadi paling tinggi 74 dB. Okay, paling tinggi tadi 74 dB while we were driving. Okay, masa kita drive tadi. Okay. So ini road noise dia. Okay. Sorry, yang ini tadi tu bukan masa drive eh. Ini masa idle tadi. So ini yang warna biru ni, not this. Okay. Yang ini adalah masa kita drive tadi. So when we were driving just now, paling tinggi dia 98 dB when we were driving lah. Okay, ini tanpa soundproofing eh. Ini tanpa soundproofing 98.2 dB before we drive lah. Okay, so ini ini peak eh. Okay, ini peak. Betul lah tu, 98.2. Alright, ini paling rendah masa kita drive tadi, which is 76 dB. Okay, so sekarang kita pergi test drive. And then kita akan sembang balik lah apa carta okay, dia. Okay, alright. Kita nak pergi drive sekarang. Disebabkan hujan, so reading might be a little bit different. Disebabkan ada bunyi hujan kan. Okay, so kita akan test balik lah. Okay, saya akan simpan dB meter SPL. Okay, sekarang engine running eh. And then we go to RTA. Okay, so kita record. Yep, okay, it's recording. Tinggi sikit.
Okay, dB akan naik sikit sebab hujan makin lebat. So, I rasa ni pun dah cukup dah. Boleh nampak perbezaan. Okay, so kita boleh tengok lah kat sini. Saya akan tunjuk perbezaan dia sebelum dan selepas. Okay, dB, korang nampak tadi dB. Okay, ini kita boleh tutup. Tutup. Okay, so ini sebelum. I kena zoom out sikit. Okay, this is 10 dB scale. Okay, 5 dB scale. Okay, ini masa kita test drive first tadi tu. And bukan, ini idle. Okay, I think this is the one. Peak. Okay, and then peak. Okay, so you boleh nampak perbezaan dia lah. Ada turun, ada turun dekat 30 Hz, 40 Hz. Ni road noise eh. Ini anggaran road noise. Okay, 60 Hz. Ni semua lebih kurang sama. Ada yang tinggi. Ni sebabkan bunyi hujan dekat windshield tu. Okay, so dia tak berapa accurate lah. Yang kita yang penting kat sini road noise. Yang ini, yang ni ada turun banyak. Okay, peak dia berapa ni? 89. Yang ni berapa? 82. So it's about 5 dB drop lah. Okay, so overall boleh katakan 5 ke 8 dB drop lah. Okay, so nanti kita pergi lagi detail dan tengok apa perbezaan yang betul-betul kita tengok dalam drop. Okay, ya. So ini before and ini after. Alright, so before kita punya average reading adalah 89.5 dB. After soundproofing, it's 81.8 dB. So, perbezaan dia 7.7 dB. Perbezaan lah. So, 7.7 dB kurang daripada yang initial. So, lepas soundproofing lah. Alright, so ini average saja eh. Bukan SPL reading. This is average. Dia akan tengok peak dan semua dia akan average kan, and then dia akan bagi ni. So in a way it's a good indication lah berapa you punya nombor dan bagainya. Okay, finally guys, here's the video you all yang banyak tanya. Oh, DB. Sekarang I dah tunjuk scale sekali dengan DB. Okay, so harap video ni membantu korang lah. Okay, see you guys next video.